Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MG3 Hub. Kali ni Zik ada kereta lain. Kereta Zik tukar lah. Warna Tiffany Blue. Tak ada, ini kereta bro Zarif Idham. Dan juga kita ada ni Mirul Haziq. Dia punya kereta warna ni. Diorang datang nak kena racun dengan Zik. Okay, jadi kali ni Zik nak sharekan macam mana kita nak buat cover meter ni tukar kepada carbon macam kereta Zik. Zik ada akan ajar DIY tutorial macam mana kita nak wrap cover meter ni kepada carbon. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Okey, jadi cara nak buka dia senang je korang. Kita turunkan dulu steering. Lepas tu, yang ni kita boleh cabut terus lah. Okey, jadi kita tarik je. Settle. Buka memang tak susah guys. Kalau signal ni mengacau, boleh turunkan kejap. Lepas tu kita buka macam tu je lah. Alright, jadi jom kita pergi ke sesi DIY untuk wrap carbon. Okay guys, jadi ini adalah bahan-bahan yang korang perlukan. First kali adalah hair dryer. Hair dryer ni sebenarnya tengoklah pada korang punya skill. Kalau macam susah, kita pakai hair dryer. Kalau tak, kita tak perlu pun pakai hair dryer. Ataupun kalau korang ada heatgun pun boleh pakai heatgun. Lepas tu dia ada ni torch. Yang ni torch ni, korang beli yang jenis macam ni, dia keluar api biru. Dia bukan keluar api merah macam lighter biasa. Jadi api biru ni lagi bagus untuk kita matikan hujung stiker. Okey. Lepas tu kita ada macam biasalah, ini memang kita kena ada lah, kena potong kan. Lepas tu last kali adalah stiker carbon. Yang ni Aziz beli carbon 7D guys. Dia ada tulis sini 7D. Okey. Jadi dia punya pattern tu Aziz tengok, oh memang macam nice lah. Korang boleh tengok nampak macam carbon betul. Okey, jadi kalau korang yang berminat nak beli stiker carbon 7D ni, dia akan linkkan description dekat bawah ataupun kat komen kat Shopee mana korang nak beli. Jadi jom kita teruskan kita punya DIY untuk wrap cover meter kita. Kita buat gambaran dia macam mana kita nak wrap. So Zik nak buat wrap adalah dia punya pattern dia macam ni lah. Dia straight, nampak macam balance daripada kiri dengan kanan. So dia nampak dia balance lah, tengah tu kita nampak dia pergi ke sana. Okay, dia tak, pattern dia macam tu je satu. Untuk first yang kita perlu buat adalah kita wrap bahagian atas ni dahulu. So bahagian luar ni kita akan wrap dahulu. Lepas tu kita akan potong daripada sini bila kita dah balut, dan kita akan wrap bahagian dalam pula. Jadi jangan risau guys, kita akan tunjuk step by step macam mana nak wrap. Zik dah potong ni pattern square dengan Zarif. Lepas tu kita akan wrap dahulu bahagian luar ni daripada tengah ni. Nampak? So kita akan wrap dekat sini lah, tepi ni. Okay guys, untuk yang kat tepi ni, kalau korang susah, korang boleh tengok lah dekat timelapse tadi, kita pakai hair dryer. Lepas tu bila dah hair dryer, kita tarik dia dan korang boleh dapat lah okay kat tepi ni. So dekat sini pun sama. Tapi nanti Zik nak kena matikan dulu kat sini supaya dia tak jadi gelembung macam ni. Kalau korang yang lebih tepi ni, korang boleh potong lah supaya dia tak kira macam ni kan, nampak dia macam serabut kan. So korang boleh potong ni bagi dia nampak kemas. Lepas tu kita matikan dia. Okay guys, yang kat sini ada lebihan. Korang potong sikit supaya dia boleh masuk kat dalam ni. Okay, jadi kalau contoh macam ni susah lagi, boleh pakai air dryer ataupun potong lagi sikit supaya kita boleh masuk sikit dalam.
Okay guys, so kalau kat sini korang nampak ni dia ada sikit kan. Kita nak potong dia cantik je lurus kat sini. Jadi kita potong dia sikit je supaya nanti kita boleh buat wrap dekat sini pula. Okay guys, lagi satu Zee nak share kan. Kalau contohnya bila kita matikan dia punya tepi ni, kena check balik. Check yang mana, kalau takut nanti dia terangkat. Jadi kalau nak check, kita boleh ni lah, kita boleh apikan dia. So kita lalukan api kat sini. Kalau dia tak terangkat, maksudnya dia dah mati dengan cun lah. Kalau dia terangkat, korang kena panaskan benda tu dan matikan lagi. Alright guys, dah siap. Korang tengok tu. Dia punya pattern tengah tu nampak cun kan. Itu yang Zee nak buat. So korang boleh nampak lah, dia punya ni nampak seimbang. Dia punya jalur dia nampak straight ke depan lah. Kalau kita cerita straight boleh terbang, maybe yang boleh terbang. Okay, yang ni kita dah siap. Sebenarnya yang ni agak susah eh. Dalam ni tak susah sangat. So kita akan buat macam biasa, daripada sini sampai sini. Lepas tu daripada sini sampai sini. Yeah. Okay guys, kalau korang nak tampal kat sini dulu, korang boleh tampal sini sikit, lepas tu tampal atas ni, lepas tu korang boleh main dekat sini lah. Itu cara dia. Okay, lebihan yang ni korang boleh potong dia terus macam ni. Tak apa, tak payah kepitkan dia, sebabnya dan ni kita dah ada permukaan yang rata. So tak perlu kita inilah, kita kepitkan dia kat sini. Okay guys, untuk bahagian yang ni kita boleh potong dia dekat hujung ni supaya dia ada. Kalau korang nampak, ini adalah lapisan yang kita wrap dekat depan tadi. Ni lapisan dia. So dekat sini kita boleh potong dekat hujung dia supaya dia overlap dengan ni. Untuk dia safety dan juga akan terangkat lah. Nak cantik, potong daripada sini. Potong lebih sikit daripada yang kita buat untuk atas ni. Alright guys, bawah ni pun Zee dah settle, nampak oh, memang cantik. Zee buat pattern dia nampak macam Illuminati punya pattern. Triangle tak ada. Ini arrow ke depan. So kalau kat meter ni kita tengok arrow ke depan, dia laju lah ke depan kan. Ok
Okay, jadi inilah result dia guys. Tapi yang ni Zee nak kena luck sikit. Ni eh, Brother Zarif tengah struggle lagi. Brother Zarif tengah struggle lagi merap. Dia tinggal sikit ada bawah tu. Jadi kita tunggu dia, lepas tu kita pasang sama-sama. Alright guys, kita dah pasang dah. Jadi kita nak pasang dekat kereta balik, okay? Okay. Alright. Alright, settle pasang guys. Tengok microphone dia cabut. Nasib baik boleh pasang balik. Okay, nampak tak? Cun tak cun. Tengok cik. Ini baru mantul guys. Tengok dia punya pattern. Korang boleh nampak lah. Dia straight macam tu. Zee buat tengah biar dia nampak serata lah, seimbang. Nampak mantul, cantik guys. Zarif pun dah pasang. Korang tengok ni, dia buat sendiri. Okey lah tu, pas jugalah. Lepas ni boleh try lagi. Okey je, tak ada nampak macam cacat sangat. Cun je. Mantap lah Zarif. Boleh graduate dah okay. Untuk rap. Alhamdulillah. Untuk rap kelas MG3 Hub. Okay, jadi itu sahaja geng. Semoga video ini bermanfaat kepada korang. Semoga korang boleh rap cover meter dengan jayanya dan graduate di kelas MG3 Hub. Alright, jangan lupa subscribe, like dan share video ini, komen video ini untuk kalau nak tengok episod-episod yang seterusnya. Kita jumpa lagi di MG3 Hub. Mantap.